kumpulan ini aktif, kalau ikut rekod jenayah, yang pertama sekali B1 tu dia ada 41 rekod jenayah. So rekod jenayah ni 24 itu adalah kes-kes yang melibatkan kecurian kenderaan. So kalau ikutkan, dia aktif balik bermula daripada Januari 2019. Dia aktif semula. Okay? Dia tak ada keluar penjara. Tak ada keluar penjara? Pernah kena tangkap. Tapi tak dapat disebut. Okay, untuk makluman juga, kedua-dua suspek yang kita tangkap ini adalah bekerja sebagai mekanik lah. So mereka memang mempunyai kemahiran untuk buka dan curi kenderaan ni lah. So setakat dengan tertangkapnya kumpulan Bingai Turbo ni, pihak polis daerah Sungai Buloh telah berjaya menyelesaikan sebanyak 12 kes di dalam daerah Sungai Buloh dan Lembah Kelang. So kes disiasat di bawah Seksyen 379A.